الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصالحين. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Mimbar menyebut kepada sidang Jumaat sekalian agar kita semua tetap teguh dengan akidah Islamiah yang sebenar. Padahal kita berpegang teguh kepada ajaran Islam yang menerapkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang menjadi pegangan warisan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan tabi'in hingga kepada kita hari ini. Janganlah kita berpecah belah akibat daripada akidah dan pemahaman yang menyelewi daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang telah disepakati oleh para ulama yang menjadi teras perpaduan kita umat Islam selama ini. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Ibadah menyebabkan kita bersama-sama menjaga hubungan baik dengan Allah dan menjaga hubungan baik sesama manusia dan sentiasa bermuhasabah diri agar dapat memperbaiki amalan-amalan kita setiap hari. Khatib menyebut kepada diri sendiri dan sidang jemaah sekalian agar kita bersama-sama mendidik diri kita untuk memakmurkan rumah-rumah Allah dengan melakukan ibadah dan amal soleh secara istiqamah, terutama solat fardu dan jamaah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, solatul jamaah أفضل من صلاة الفرد بسبعين وعشرين درجة. Yang bermaksud صلاة الجمعة adalah lebih afdal berbanding صلاة persendirian, yakni sebanyak 27 darjah. Hadis riwayat Muslim. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucaplah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Surah Al-Ahzab ayat 56. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الدعاة والمجاهدين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في سوريا وفي فلسطين وفي ميانمار وفي كل مكان وفي كل زمان. يا الله انصر الله وسلم المسلمين والمسلمات mukminin dan mukminat serta kurniakanlah kepada kami hidayah dan inayah-Mu untuk melaksanakan perintah-Mu dan menjauhi larangan-Mu. Ya Allah, berkatilah hidup hamba-Mu yang melaksanakan tuntutan zakat dan kurniakanlah rezeki yang melipatkan ganda kepada para wakaf serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Lindungilah golongan fuqara dan masakin daripada kekufuran dan kefakiran yang berpanjangan. Ya Allah, Engkau kurniakanlah, Engkau peliharakanlah negara Malaysia yang tercinta ini. Engkau jauhkanlah negara kami daripada bala bencana, wabak penyakit, huru-hara, fitnah dan khianat. Kekalkanlah keharmonian dan perpaduan yang berpanjangan agar negara kami menuju kepada negara yang baik dan mendapat keampunan-Mu, ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah sepenuh taufik dan hidayah terhadap Raja kami Muli yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Darul Ridwan Sultan Azlin Mu'izuddin Shah Ibni Al-Mahmud Sultan Azlin Muhibuddin Shah Al-Maghfurullah
بلدي الفرطوان أكو تغزل مشرق رأسه الفرطوان فرطوزة الخليل ستكون ربع تنسلوا رحية جلال الزكريا ربنا أدنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.